Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Alhamdulillah, kita memanjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada tengah hari ini dapat sama-sama kita mengerjakan solat zuhur berjemaah dalam keadaan kita berpuasa. Mudah-mudahan ibadah puasa dan solat kita ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Beberapa samaan dengan tema Ramadan pada tahun ini, pihak Majlis Agama Islam Singapura telah memberikan makna atau tajuk yang supaya kita menjadi umat yang dapat menyebarkan rahmah. Itu salah satu tajuk yang disepakati, dan juga menyinari kehidupan tadi dengan solat dan Al-Quran. Jadi insya-Allah sebentar lagi kita akan bersama-sama bersama kumpulan baca Al-Quran, untuk sama-sama kita baca Al-Quran, untuk kita bertalaki, mengambil kesempatan di bulan Ramadan ni, di mana kalau kita lihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khususnya pada bulan Ramadan didatangi oleh malaikat Jibril untuk bertalaki bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sewaktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baca Al-Quran, sentiasa disemak ataupun didengar oleh malaikat Jibril. Di sinilah kalau kita lihat kelebihan yang terdapat pada bulan Ramadan ini. Dan kita sedia maklum bahawa sesungguhnya pada bulan Ramadan juga Al-Quran diturunkan. Jadi kalau kita lihat, bila kita cakap tentang sebarkan rahmat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah Nabi atau Rasul yang sentiasa menunjukkan contoh yang terbaik dalam kehidupannya. Contohnya kalau kita lihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat mengambil berat terhadap kanak-kanak. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga melayani dan juga membelai cucu-cucunya. Ini juga ada kena-mengena tentang sifat rahmah ataupun sifat kasih sayang tadi. Dan banyak sekali lah kalau kita rujuk kepada sirah Rasulullah SAW, beliau suka memujuk dan menggembirakan kanak-kanak. Itulah sifat Rasulullah SAW. Jadi kita sebagai umatnya juga perlu mencontohi apa yang dilakukan oleh Rasulullah, khususnya kepada kanak-kanak yang tidak tahu menahu tentang hal-hal yang berkaitan tentang yang disebut sebagai memais tadi. Dan juga kita lihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam melayani kanak-kanak tadi dengan penuh hemah dan juga penuh kasih sayang. Ini yang perlu kita ambil. Selain itu juga kalau kita cakap tentang sebarkan rahmah, kasih sayang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap umatnya begitu ketara sekali. Di mana kalau kita lihat diriwayatkan oleh Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam telah membacakan firman Allah Subhanahu wa taala yang bermaksud, wahai Tuhanku, sungguhnya berhala itu telah banyak menyesatkan manusia. Barang siapa yang mengikutiku, maka sesungguhnya dia adalah termasuk golonganku. Ini dalam surah Ibrahim ayat yang ke-36. Selepas itu baginda sallallahu alaihi wasallam membaca pula sabda Nabi Isa alaihi salam dalam surah Al-Maidah ayat ke-118 yang bermaksud, jika engkau menyiksa mereka, sesungguhnya mereka itu adalah hamba-hambamu, dan apabila engkau mengampuni mereka, memaafkan mereka, sesungguhnya engkau maha perkasa lagi maha bijaksana. Surah Al-Maidah. Jadi ini ada kaitannya dengan umat, di mana kalau kita lihat kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam mengangkat kedua tangan lalu berdoa, ya Allah, umatku, umatku. Lalu Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada Jibril alaihi salam, wahai Jibril, pergilah kamu kepada Muhammad, tanyalah kepadanya
apa yang menyebabkan dia menangis? Maka Jibril alaihissalam menemui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lalu bertanya kepada siapa? Kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, dan baginda mengkhabarkan kepada Jibril, malaikat Jibril alaihissalam, maka disitulah kalau kita lihat, pergilah kamu menemui Muhammad dan katakanlah kepadanya bahawa Allah berfirman kepadanya, sesungguhnya kami akan membuatkan kamu redha pada umatmu, dan kami, Allah SWT tidak akan menyakitimu dalam urusan umatmu. Inilah kalau kita lihat tentang umat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ingkar dan tidak mengikut apa yang telah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khabar ataupun sampaikan. Jadi kalau kita lihat, beginilah kasih Rasulullah SAW, walaupun keadaan umatnya ingkar ketika itu, Nabi sallallahu alaihi wasallam tetap mohon kepada Allah agar mereka diberikan petunjuk oleh Allah SWT. Dan kalau kita lihat, menurut Imam Nawawi rahimahullah, hadis ini menggambarkan kesempurnaan sifat kasih dan sayang Nabi sallallahu alaihi wasallam terhadap umatnya. Lagi-lagi dalam keprihatinan baginda bagi segala kemaslahatan ataupun keperluan-keperluan keadaan mereka. Ia juga menerangkan tentang ketinggian kedudukan Nabi sallallahu alaihi wasallam di sisi Allah Subhanahu wa taala, betapa besarnya kelembutan Allah terhadap hamba-Nya. Sebab itulah saat ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menaiki mimbar, Rasulullah mengaminkan. Sedangkan pada bulan Ramadan ini sebenarnya kalau kita lihat, untuk mendapat balasan keampunan kepada Allah begitu mudah sekali. Tapi kerana disebabkan mereka ini tidak mau mohon ataupun minta ampunan Allah, hingga mereka mengingkari perintah Allah, maka ia menjadi kemurkaan Allah SWT. Maka Rasulullah mengaminkan. Tiba-tiba sahabat mengatakan, wahai Rasulullah, mengapa engkau mengaminkan saat engkau menaiki mimbar? Tatkala aku menaiki mimbar, aku didatangi oleh malaikat Jibril tentang 3 hal, 3 orang di mana mereka ini sebenarnya mampu untuk diampunkan. Lagi-lagi pada bulan Ramadan, mereka tidak mahu memohon pada Allah Subhanahu Wa Taala. Sedangkan rahmat dan kasih Allah itu betul dekat sekali. Khususnya di bulan Ramadan, maka mereka tidak mengambil kesempatan untuk mohon ampun. Malahan mereka tidak mengikut perintah aku dengan mengerjakan puasa. Mereka tidak berpuasa. Itu orang yang dimurkai oleh Allah, dan katakanlah amin mereka itu dalam kecelakaan. Yang kedua, orang yang mendurhakai ibu bapa. Sedangkan ibu bapa kalau memohon ampun, pasti Allah akan ampunkan. Itulah kelebihan seorang anak yang soleh tadi, kalau mereka ini mengambil berat terhadap kedua ibu bapanya. Tapi kerana mereka ini mengabaikan tanggungjawab dan mereka ini tidak melaksanakan tanggungjawabnya terhadap ibu bapa tadi, menyebabkan mereka ini celaka dan menyebabkan mereka ini tidak mendapat rahmat dari Allah Subhanahu Wa Taala. Katakanlah amin, maka Rasulullah mengatakan amin. Sedangkan Rasulullah tidak pernah sekali memohon kepada Allah SWT agar orang ini dalam keadaan kecelakaan. Tapi kerana mereka ini terlalu jauh pada Allah Subhanahu Wa Taala hingga menyebabkan mereka ini mendapat kemurkaan Allah, maka dari itu mereka ditimpa kecelakaan. Maka dari itu Rasulullah pun mengaminkan. Dan yang ketiga, apabila namaku disebut, hendaklah diucapkan sallallahu alaihi wasallam, maka mereka ini tidak ataupun mengabaikan seruan namaku ini disambut, maka mereka ini juga termasuk golongan orang yang celaka. Dan mereka ini tidak mengikut apa yang dibawa oleh aku, dan katakanlah wahai Muhammad, golongan ini termasuk golongan yang celaka. Jadi begitulah keadaan orang-orang yang di dalam bulan Ramadan ini. Kita mengambil kesempatan untuk kita mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala melalui kita mengikut tema pada tahun ini, sebarkan rahmah, sinari kehidupan dengan solat dan Al-Quran. Dan melalui solat juga insya-Allah kita
mendekatkan diri kita kepada Allah SWT, kita bermunajat kepada Allah SWT. Semoga puasa kita juga diterima oleh Allah SWT. Jadi dari samping kita puasa, kita tidak lupa mengerjakan sembahyang. Jangan pula kita puasa tak sembahyang ataupun sembahyang tak puasa. Itu jarang berlaku lah. Dan yang terakhir, peringatan kita, jadikanlah Al-Quran sebagai panduan hidup kita. Di samping kita membaca, kita memahami maknanya, kita mengaplikasikan dalam kehidupan kita, insya-Allah. Insya-Allah Quran tadi akan menjadi apa? Menjadi syafaat nanti di yaumil mahsyar, kerana mereka ini bukan saja membacanya tetapi dia mengamati makna dan maksudnya. Dan itulah salah satu peranan kita sebagai umat Nabi Muhammad SAW, dan semoga kita mendapat kebaikannya di dunia dan di akhirat. Amin ya rabbal alamin, insya-Allah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sekali lagi bagi mereka yang berminat ataupun suka untuk duduk sama-sama baca Al-Quran secara berkumpulan, bolehlah maju ke hadapan, insya-Allah. Kita akan mulakan pada hari ini hingga masa-masa akan datang. Dipersilakan. Wallahu a'lam bissawab.